Setelah diperhalusi dan diteliti sebaiknya atas persetujuan semua parti-parti komponen serta kelulusan daripada Datuk Seri Pengerusi Barisan Nasional, saya bagi pihak Datuk Seri Utama Tengku Adnan Tengku Mansor dengan ini akan mengumumkan nama-nama calon yang akan bertanding mewakili Barisan Nasional di 13 kawasan parlimen seluruh wilayah persekutuan. Saya akan mulakan dengan menyebut mengikut turutan parlimen daripada Kepong sehinggalah yang terakhirnya ke Putrajaya. Bagi parlimen P114 Kepong, calon yang terpilih ialah saudara Ong Siang Liang daripada PGRM. Kita jemput calon untuk naik ke atas petas. Terima kasih. Bagi kawasan P115 Parlimen Batu, saudara Dominic Lau Ho Chai daripada Parti Gerakan. Bagi kawasan P116 Parlimen Wangsa Maju, saudara Yu Tiang Lok MCA. Barisan Nasional, barisan kita, penegak wawasan pembela bangsa. Bagi Parlimen P117 saudara Loga Balan Mohan anak lelaki Jaga Nadan daripada MyPPP. Bagi Parlimen P118 Setiawangsa, Zul Aznan Ben Rafiq UMNO. Bagi Parlimen P119 Titi Wangsa Johari Ben Abdul Ghani UMNO. Bagi Parlimen P120 Bukit Bintang Tan Yen Yen daripada MCA. Bagi Parlimen P121 Lembah Pantai Raja Nong Cik Ben Raja Zainal Abidin UMNO. Bagi P122 Seputih Chan Queen Earl MCA. Bagi Parlimen P123 Cerak Heng Sin Yi MCA. Bagi Parlimen P124 Bandar Tun Razak Adnan Ben Seman UMNO. Kita datangkan jauh daripada Labuan P166 saudara Rosman Ben Isli. Barisan kita penegak wawasan pembela bangsa. Yang terakhir untuk bangsa berjaya. Pendekar kita